Kampa kerana tidak menggunakan ruang yang ada ini untuk bertanya soalan-soalan yang spesifik kepada Kementerian Kewangan. Jadi saya nak bagi contoh pada Kampa caranya. Tuan Pengerusi, pertama, butiran 030100 Syarikat Pelaburan Kerajaan. Saya mohon kerajaan menyenaraikan semua pelaburan yang telah dilupuskan oleh Khazanah Nasional Berhad, Pemodalan Nasional Berhad PNB, Kumpulan Wang Amanah Simpanan Pekerja KWSP dan Kumpulan Wang Amanah Persaraan KWAP sepanjang tahun 2023 dan 2024 serta jumlah keuntungan atau kerugian di atas 10% tersebut. Selain itu, minta Menteri jelaskan apakah kesan kewangan kepada KWAP akibat skandal yang melibatkan SRC International Sdn Bhd. Kedua, butiran 060300 fee agensi lembaga hasil dalam negeri LHDN. Berdasarkan ucapan Belanjawan 2025, e-invoice akan dilaksanakan sepenuhnya bermula 1 Julai 2025. Saya ingin bertanya berapakah peruntukan yang telah dibelanjakan oleh LHDN untuk membina sistem e-invoice kerajaan? Berapakah peruntukan yang telah dan akan dibelanjakan untuk tujuan memberi penerangan kepada PMKS tentang e-invoice? Berapa banyakkah sesi penerangan berkaitan e-invoice telah dilaksanakan untuk PMKS di seluruh negara? Mengapa terdapat banyak rungutan daripada pengusaha PMKS tentang ketiadaan sesi penerangan berkaitan dengan e-invoice oleh kerajaan? Mereka merungut bahawa hampir kesemua program penerangan berkaitan dibuat oleh pihak swasta serta NGO dan dikenakan bayaran penyertaan sehingga RM500 hingga RM600 seorang. Adalah membebankan untuk pengusaha-pengusaha PMKS ini membayar yuran tersebut. Tuan Pengerusi, ketiga, butiran 070100 pelarasan sistem saraan perkhidmatan awam SSPA. Mohon Menteri perincikan bagaimana peruntukan 78 juta ini akan digunakan. Selain itu, minta dijelaskan berapakah peruntukan tambahan yang perlu disediakan oleh kerajaan untuk tujuan pelaksanaan SSPA bagi tahun 2025 dan 2026. Keempat, butiran 09200 projek berimpak tinggi dan kesejahteraan rakyat. Mengikut anggaran perbelanjaan 2023, RM500 juta diperuntukkan di bawah butiran ini dan bagi tahun 2024, RM100 juta diperuntukkan. Begitu juga bagi tahun 2025. Dalam perbahasan tahun lalu, saya pernah bertanya mengapa perbelanjaan sebenar adalah kosong. Menteri menyatakan bahawa maklumat projek tersebut tidak dinyatakan dalam buku belanjawan. Oleh itu, kali ini saya mohon agar Menteri memberikan jawapan bertulis dengan memperincikan semua projek yang telah dilaksanakan bagi tahun 2023, 2024 serta yang akan dilaksanakan pada tahun 2025 dengan memperincikan perbelanjaan bagi setiap projek. Apakah kriteria untuk sesuatu projek itu boleh dikategorikan di bawah butiran ini? Apakah ahli-ahli parlimen boleh memohon sekiranya ada projek berimpak tinggi yang hendak dilaksanakan di kawasan mereka? Sebagai contoh, bolehkah saya memohon peruntukan di bawah butiran ini untuk projek rintis pembekalan susu percuma kepada kanak-kanak prasekolah di Putrajaya sebagai langkah berimpak tinggi bagi mengurangkan masalah bantut dalam kalangan kanak-kanak? Ini mengambil kira Putrajaya pernah disenaraikan sebagai kawasan yang mempunyai kadar bantut dalam kalangan kanak-kanak yang tertinggi. Kelima, butiran 90100 Malaysia Airports Holding Berhad MHB bayaran MARCS berjumlah RM60 juta ringgit dan butiran 990300 MHB pengambilan litar F1 berjumlah RM46 juta ringgit. Mohon Menteri berikan penjelasan untuk kedua-dua butiran ini. Selain itu, saya mohon Menteri memperincikan berapa bilion ringgit peruntukan kerajaan yang telah disalurkan kepada MHB sejak MHB ditubuhkan pada tahun 1992. Peruntukan setiap tahun sepanjang tempoh 1992 sehingga ke hari ini. Mengambil peruntukan yang saya jangka berjumlah berbilion-bilion di sepanjang tempoh tersebut yang telah disalurkan kepada MHB sejak penubuhannya sebagai syarikat memegang aset strategik negara, mengapakah kerajaan begitu beria-ia hendak menjual satu blok besar 30% saham MHB kepada syarikat asing?
Ingat, sebelum ini syarikat asing memegang 26.96% saham dalam MHB dan ianya melibatkan 923 pemegang saham asing. Kali ini kita bagi satu blok 30% pada satu syarikat konsortium asing. Yang keenam, Tan Sri Pengerusi, berkaitan dengan emolument kaki tangan kontrak. Saya ingin menyentuh tentang MyStep yang dilantik secara kontrak. Antara ketetapan bagi lantikan ini, pegawai tidak layak dibayar tuntutan kerja lebih masa dan tuntutan perjalanan. Saya difahamkan ada beberapa kementerian dan agensi mendapat kelulusan khas pengecualian daripada Kementerian Keuangan bagi membolehkan tuntutan dibuat. Dalam hal ini, saya ingin mencadangkan supaya kerajaan meneliti semula ketetapan sedia ada dan membenarkan pegawai MyStep dibayar tuntutan perjalanan dan allowance lebih kerja lebih masa sebagaimana penjawat awam yang lain. Walaupun MyStep bukanlah penjawat awam, namun tenaga dan komitmen mereka patut dihargai sewajarnya oleh kerajaan. Ketujuh, merujuk kepada butiran 020500 subsidi dan bantuan tunai. Mohon kerajaan perincikan kategori subsidi dan bantuan serta jumlah penerima dan peruntukan bagi setiap kategori untuk tahun 2023 dan 2024 serta anggaran perbelanjaan bagi setiap kategori untuk tahun 2025. Mengambil kira ucapan belanjawan 2023 yang menyatakan bahawa kerajaan akan menanggung subsidi petrol berjumlah RM12 bilion untuk keperluan 85% rakyat, dan kerajaan akan menjimatkan RM8 bilion dengan tidak memberikan subsidi kepada warga asing dan kumpulan T15. Ini bermakna dalam membuat anggaran perbelanjaan dan juga penjimatan, sebenarnya kerajaan mengetahui berapakah jumlah yang rakyat yang tidak layak menerima subsidi. Jadi saya bertanya, saya tanya soalan ini kepada Yang Mohon Menteri semalam, mungkin tak sempat jawab. Hari ini saya mohon Menteri jelaskan berapakah jumlah rakyat yang termasuk dalam golongan yang tidak akan menerima subsidi ini berdasarkan anggaran yang dibuat oleh Kementerian Keuangan. Jadi Kampar, saya nak bagi contoh, itulah contoh perdebatan atau perbahasan di peringkat jawatan. Putrajaya, terima kasih. Buka kelas, buka kelas belajar. Baik. Sekarang saya jemput Kota Belud. Bismillahirrahmanirrahim.